Malaysia. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak akan mengadakan lawatan kerja ke Sarawak mulai hari ini. Perdana Menteri dijangka tiba di lapangan terbang antarabangsa Kuching pukul 10 malam ini. Pagi esok, Datuk Seri Najib akan menyempurnakan Majlis Sambutan Hari Pekerja Peringkat Kebangsaan 2015 di Pusat Convention Borneo Kuching, BCCK. Pada tengah harinya, Perdana Menteri akan menaikkan solat Jumaat di Masjid Nuri Rahmani, Kampung Santubong dan seterusnya merasmikan masjid tersebut. Berita seterusnya. Penglibatan ahli Dewan Undangan Negeri ADUN daripada Barisan Nasional BN dalam perbahasan pada persidangan Dewan Undangan Negeri ke-17 yang berakhir semalam amat menggalakkan. Menurut pengerusi Kelab Penyokong Barisan Nasional Negeri BNBBC Abdullah Haji Saidul, ianya menunjukkan ADUN BN menerima positif saranan Ketua Menteri Tan Sri Adnan Satim untuk sentiasa aktif dalam persidangan selain tidak mudah mengalah kepada soalan dan tuduhan oleh pihak pembangkang. Yeah, I think some did well in their speeches. Cuma mungkin perlu ada, kadang-kadang masing-masing ada cara sendiri untuk ucap, tak perlulah berteriak-teriak kan. Tapi saya rasa intipati ucapan mereka benas dan baik untuk kawasan mereka sendiri, termasuklah baik untuk masyarakat lain, terutama sekali di pendalaman. Beliau ditemui media di majlis makan malam penghargaan BNBBC di Kuching malam tadi. Sementara itu, menyentuh mengenai cadangan pembinaan lebuh raya pesisir yang diusulkan oleh beberapa ADUN, Abdullah Saidul menyatakan ianya pasti memberi impak pembangunan di kawasan berkenaan yang menawarkan pelbagai peluang ekonomi dan potensi pelancongan. Jadi kita berharap ia dapat ada sesuatu yang positif sama ada daripada kerjaan persekutuan lah, untuk melengkapkan pembangunan coastal highway yang kita namakan. Nah, kawasan pesisir ini mempunyai potensi dari segi ekonomi untuk faedah dan manfaat bukan saja penduduk di pesisir ini, tapi boleh menjanakan pendapatan baru untuk kerajaan negeri Sarawak. Di kawasan coastal ini juga terdiri daripada bumi putra, ramai bumi putra yang miskin lah, disebabkan keadaan bentuk muka bumi, dan satu lagi ialah dari segi kemudahan asas. Sekiranya jalan coastal ini dibuat, kemudahan bekalan api, air dan yang lain-lain lah dapat dibekalkan kepada penduduk-penduduk di kawasan coastal. Masyarakat Cina di negeri ini diberitahu agar menilai semula pendirian mereka tentang pilihan parti politik dan sokongan terhadap kepimpinan Ketua Menteri Tan Sri Adnan Satim. Menteri Kewangan II Datuk Seri Wong Soon Koh menyatakan Sarawak mengalami satu era baru sejak Tan Sri Adnan Satim menjadi Ketua Menteri. Katanya kepimpinan Ketua Menteri yang menekankan kecekapan pentadbiran, integriti dan kerajaan yang prihatin wajar diambil kira oleh semua. Now have such a leader who is ever ready to listen to the voices of all communities, and he is such a determined person to solve all the social, economic, political problems that we faced. So I say it is time that for Chinese community to really think twice, to reassess where we stand and to stand behind such a leader to bring about greater unity for a united Sarawak. Beliau memberitahu demikian kepada media di Kuching. Tambahnya, ketidakseimbangan wakil rakyat daripada komuniti Cina dalam kerajaan yang memerintah merupakan satu pola yang tidak baik, di mana kebanyakan wakil pembangkang di negeri ini terdiri daripada kaum Cina. Permasalahan nelayan pesisir pantai akan menjadi kajian utama lawatan kerja delegasi Kementerian Kemajuan Tanah Sarawak ke New Zealand. Lawatan kerja itu akan tertumpu kepada cara kehidupan dan kaedah nelayan Maori di New Zealand untuk digunapakai nelayan di Sarawak, terutama di kawasan luar bandar. Menterinya Tan Sri Dr. James Jemut Masing menjelaskan perlindungan hak kawasan perikanan pribumi diambil berat di New Zealand agar tidak berlaku pencerobohan oleh nelayan luar. The Maori must have a stake in that company, so the fishing right is secured and the original way of earning a living in the old days, Tan Sri.
Tambahnya, sistem perlindungan nelayan di Sarawak perlu penambahbaikan agar tidak berlaku pencerobohan kawasan tangkapan ikan yang boleh menjejaskan pendapatan nelayan tempatan. Beliau berkata demikian semasa menerima kunjungan hormat Duta Besar New Zealand ke Malaysia di bangunan Baitul Makmur di Kuching. Deklarasi tersebut akan berlepas ke New Zealand pada 23 Jun depan. Polis Sarawak semalam merampas jumlah 1,312 kotak minuman keras pelbagai jenis tanpa dibayar cukai di sebuah premis kediaman dekat BDC Kuching. Menurut Timbalan Ketua Polis Daerahnya, Superintenden Fauzilan Abdul Aziz, dalam serbuan yang dijalankan sekitar pukul 11 pagi itu, pihaknya turut menahan seorang lelaki tempatan berumur 28 tahun dan seorang warga Indonesia 24 tahun. Kita tak pasti. Kita tak pasti sama ada dia nak jual cara runcit ke atau dia nak, tapi tak munasabah untuk dia nak minum sendiri terlalu banyak. Superintenden Fauzilan mendedahkan perkara demikian kepada media di Kuching. Menurut beliau, hasil rampasan yang berjumlah RM36,000 ini merupakan kes rampasan minuman keras pertama pada tahun ini. Barangan rampasan akan diserahkan kepada pihak kastam untuk siasatan lanjut. Kes disiasat di bawah Seksyen 135 Akta Kastam kerana menyimpan minuman keras tanpa membayar cukai kastam. Jika sabit kesalahan, boleh didedah 10 kali ganda nilai rampasan atau penjara tidak melebihi 2 tahun. Pesara polis digalakkan menyumbang kepakaran dalam bidang keselamatan kepada sektor swasta. Pengarah Jabatan Pencegahan Jenayah dan Komuniti, Dato' Akhri Sani Abdullah Sani berkata, bekas pegawai polis memang diakui mempunyai pengalaman yang luas bagi memimpin agensi luar dari segi keselamatan. Dan memang kita galakkan untuk mereka mengambil bekas-bekas polis yang masih sehat, Dato' Chai ni kan, walaupun 60 tahun, tapi kalau kita tengok ni umur macam 45 tahun. Dato' Akril berkata demikian kepada media selepas majlis penyampaian sijil kelulusan penubuhan polis bantuan bagi Lembaga Kemajuan dan Pelindungan Tanah Pelita di Kuching. Setakat ini katanya seramai 6,278 polis bantuan telah berkhidmat di 53 agensi dan syarikat swasta di Sarawak, dengan kebanyakan yang dipimpin oleh bekas pegawai polis. Dalam pada itu, beliau turut memberitahu PDRM telah mewujudkan 67 penjawatan polis bantuan bagi Sarawak Hydro dan 150 bagi Pelita.